bodoh mana kau ni? Ha? Ni sekolah mana tanya soalan macam ni? Takkanlah kau nak suruh perempuan kecil diri kot? Bersepah sana sini. Lain macam dia punya bersepah. Ya Allah, Itangku. Kenapa orang Malaysia macam ni? Yelah, kalau contoh pundan dah potong dia punya toteh, tak ke OKU tu? Dek, kenapa masuk tanda OKU, dek? Saya tak ada toteh, bang. Sudah hilang, bang. Kau tahu tak aku fikir apa? Aku teringin nak tahu sajat masuk tanda mana kalau pergi shopping mall. Apa minta kata-kata semangat, kata-kata semangat? Kau nak SPM? Kau janganlah main phone, kau main Instagram buat apa? Kau tengok buku. Ini pagi buta tengok Instagram aku. Kau tak... sekolah dah cuti sekolah tak? Apa benda ni? Aku call mak kau. Mampus dorang, ha? Kecam-kecam aku. Tengok video aku juga. Mesti diorang bosan, tak tahu nak buat apa kan. They feel like they find me that I'm quite annoying. But the thing is, you still watch my video. Happy birthday to you. Habis? Kau nak berak kat dapur? Kau beraklah atas kuali tu lah. Alang-alang masak terus. Bagi otak kau tu padu sikit. Alah, kesian. Tak apa. Terbatuk pula. Tak apalah, doa-doa kepada Tuhan. Minta-minta hati dibukakan untukmu ya. Sial. Tak payah nak buat apa-apa. Ha? Sebab pondan tu memang celaru. Dia celaru dengan identiti dia. Nak je lelaki ke nak je perempuan? Nak je lelaki ke perempuan? Kan celaru tu. Apa, tak payah buat apa. Biarkan saja. Hi, how are you? I'm so great right now. How about you? Oh, you still like that? Oh, you sad to shit. I'm fine with my life. Fuck you. You do? Macam mana kau tahu? Setelah berabak-abak lama tak tegur, tiba-tiba, hi Noreen, wow, kau so famous sekarang. Nak review? For me, if they choose to be that way, just let them be. Because itu diri mereka sendiri and they know what they're going to do in their life. So, aku tak perlu nak macam babitkan diri aku macam nak sokong ke tak sokong. Lantak dorang lah. Aku pun ada life aku. So, biarkan mereka. I target nak anak 5 orang. 5 orang eh! Penat dia mengandung beranak. Kau ni gila ke cukup-cukup tu. Penat.